Alahai, kotor pula tangan ni. Ha, nak pergi bersihkan. Sekejap, nak cari air. Mana air ni? Eh. Ha, ni ada air ni. Kita boleh bersihkan tangan kita ni. Sekejap, eh. Oh. Eh, okay. Assalamualaikum Shafika. Oh, Waalaikumsalam ustazah. Ha, Shafika nak buat apa tu? Ya ustazah, tangan saya kotor. Saya nak bersihkan dia. Ha, Shafika tahu tak air tu air sirap? Ha, nah, tahu tu. Walaupun itu. kita boleh minum Aa. dia suci, tapi kita tak boleh buat basuh tangan. Oh, ke? Kenapa ustazah? Aa, nak tahu sebab apa? Anak ah, tahu. Mesti ah, nak tahu. Jom kita ikut pembelajaran ustazah pada hari ini. Ha jom jom jom. Dan salam sejahtera kepada semua penonton Didik TV KPM Anda bersama dengan saya Syafiqah Hanafiah dalam slot tahap 1 pada hari ini Jadi hari ini menariknya kita nak belajar mengenai mata pelajaran pendidikan Islam Khusus untuk murid-murid tahun 1 dengan topik kita air dalam kehidupan Jadi bersama dengan kita guru yang bukan calang-calang orang pada hari ini Di studio Ustazah Amira Ismail daripada SK Putrajaya Prisin 92. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam Shafika. Ustazah apa khabar? Alhamdulillah baik. Ah, cantik bergaya hari ini Ustazah. Masya Allah. Jadi bersama dengan kita juga, Jurubahasa Juru Bahasa Isyarat Cikgu Azlina Mah Mashuri daripada SK Pendidikan Khas Jalan Pil, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Assalamualaikum Cikgu. Cikgu apa khabar? Baik, itu dia jurubahasa isyarat kita pada hari ini. Dan cikgu, ha, Ustazah, kita ya. pada hari ini bukan kita berdua saja di studio. Bahkan betul. kita ada murid-murid bersama kita. Betul? Ya, Syafiqah. Ha, jadi, jom. Ustazah, sila perkenalkan mereka. Assalamualaikum semua. Adik Ali. Assalamualaikum. Okey, baiklah. Pada hari ini, kita ada empat orang murid. Okey, yang pertama, adik Anur binti Mat Jais daripada SK Putrajaya Persin 18-2. Baik, okay. itu dia salam perkenalan. Yang kedua, kita ada adik Azwina Arisa daripada SK Putrajaya Persin 92. Uh -huh. okay, yang ketiga, kita ada adik Arif Saifuddin daripada SK Putrajaya Persin 92. Dan yang terakhir, kita ada adik Amira Bazila daripada SK Putrajaya Persin 92 juga. Baik, itu dia murid-murid yang berada di Google Meet pada hari ini. Dan juga, jom kita nak belajar pada hari ini. Tak sabar ni Ustazah. Apa itu topik ni air dalam kehidupan. Ya. jadi mungkin apa yang nak, nak uh, bakal dibincangkan oleh ustazah dipersilakan. Baiklah hari ini kita akan belajar topik air dalam kehidupan. Okey apa yang akan kita belajar? Yang pertama ustazah akan menjelaskan bahagian-bahagian air. Seterusnya Ustazah akan menerangkan jenis-jenis air mutlak. Okey seterusnya ustazah akan menjelaskan penggunaan air mutlak dan yang terakhir mengklasifikasikan adab penggunaan air dalam kehidupan. Ah, itu yang bakal kita belajar pada hari ini Ustazah. Eh? Ya? ya, betul. Baik, Sangita. teruskan Ustazah. Baiklah, murid-murid di rumah, murid-murid di studio, apakah jenis air-air mutlak? Baiklah, murid-murid tengok. Dekat depan ni ada tujuh gambar jenis air-air mutlak. Mm -hmm. Okey. Ha, ada air apa? Air salji, air mata air, okay? Ha, apa lagi? Air embun, air hujan, ha, air perigi. Okey, ada tujuh semua jenis air. Um, baiklah Syafika, Syafika mesti dah biasa uh, guna air perigi betul tak? Air perigi Ustazah. Ah, ha. ah oh, Okey, air perigi adalah sebahagian daripada air air mutlak. Oh. Ha. Walaupun dia terbuka luas saja Ustazah. Walaupun dia terbuka, ha. air mata air, air laut pun adalah air air mutlak. Oh. Uh, air mutlak ini ada tujuh jenis air mutlak. Uh, yang uh, Syafiqah boleh nampak, murid-murid di studio dan di rumah boleh tengok ada tujuh jenis air mutlak yang Ustazah uh, telah uh, berikan di depan ni. Baik, saya uh. nampak kat situ air laut, air sungai, ya. air hujan, air perigi, uh. air mata air. Ya, yeah, air mata air. Dengan satu lagi? Air embun. Air embun. Ah. Itu dia, Ustazah. jadi Ustazah, kita dah tahu ni tentang air hujan, air-air ya. air mutlak yang ada. Mungkin Ustazah nak uji minda murid-murid ke ah, macam mana? Ah, ya, uh -huh. betul. Ustazah ada soalan untuk murid-murid. Okey, baiklah bersedia tak murid-murid di studio? Ah, murid-murid, hmm, bersedia kita, tak? Thumbs up sikit. Uh, bersedia. Ah, Okey, okay. Ustazah nak tanya murid-murid, ada berapakah bahagian air? Ha, ah, siapa nak jawab? Oh, siapa yang jawab tadi? Siapa yang jawab Anur. tadi tu? Ya. Okey, Anor, ada berapa bahagian air? Tujuh. Ada tujuh. Okey, Syafika, kita tengok betul tak jawapan dia tujuh. Aha. Ha. Betul ke okay. Ustazah? Betul? Ya, betul. Ada tujuh bahagian air. Oh. Okey, ha. boleh bagi... bagikan ganjaran untuk Anur. Anur ya? Okey, ha. satu ganjaran untuk Anur. Bagus. Tahniah Baik. Anur. Tahniah Anur. Okey, seterusnya, Aha. Ustazah nak tanya Arif lah. Arif boleh tak sebutkan dua daripada Uh, air jenis-jenis air tadi. Boleh Arif? Okey, apa Arif? Air perigi, air, air perigi putih. dengan air hujan. Okey, jom kita tengok ada tak dekat sini air perigi dengan air hujan. Ah, okey, ada. Betul. Okey. Betul Ustazah. Betul. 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 Ya, wow. boleh bagi ganjaran untuk Arif. Untuk Arif. Okey, eh? kita ada tujuh jenis air, tapi Ustazah nak dua dan Arif sebut air perigi dan air Hujan, Aduh, Jadi jawapan hujan. dia betul. Ha hebat anak-anak murid ustazah hari ni. Wah, hebatnya semua dapat jawab dengan baik ya, ustazah dapat dan dapat jawab dapat baik. belajar, orang kata dapat faham dan ingat terus. Ha. Ah, jadi ustazah kita nak bagi ruang peluang untuk adik-adik murid-murid semua berehat seketika. Kita kembali selepas ini di Direk TV KPM. TV KPM Kembali lagi bersama dengan kami di Dilip TV KPM dalam slot tahap 1 pada hari ini kita belajar mengenai mata pelajaran pendidikan Islam dengan topik air dalam kehidupan bersama dengan ustazah kita Ustazah Amirah Ismail. Jadi ustazah, ah, ni saya nampak tengah-tengah ni ada macam penjelasan banyak ni ustazah. Di yeah. Dipersilakan. Baiklah. Tadi ustazah dah bagi tahu murid-murid semua di rumah dan di studio jenis-jenis air. Ha, okay. Sekarang ni Ustazah akan terangkan pula pada murid-murid di rumah dan di studio bahagian air. Okay. Air ada empat bahagian. Okay. Ingat <tuh -tuh. air ada empat bahagian. Air mutlak, air musyamas, air mustakmal dan juga air mutan najis. Ha, ada empat bahagian. Okay. Apakah air mutlak? Okey, air mutlak adalah air yang kekal dengan sifat asal kejadiannya sebagaimana yang diciptakan oleh Allah. Mm -hmm. Ah, ha, dia kekal, dia tak berubah warna, oh. dia tak berubah sifat, tak ada berubah bau. Ha, itu mm -hmm. dia panggil kekal. Okey, baik. Okey, apa pula air musyamas? Okey, air musyamas ialah air yang berada di dalam bekas mm -hmm. yang boleh berkarat dan terdedah Okey di bawah matahari yang sangat terik di negara yang bercuaca panas. Ah ha, okey. Seandainya uh, kita jumpa air berada dalam bekas air tu dan air tu berada di bawah matahari, ah uh, dia terdedah yang boleh menyebabkan dia berkarat. Oh, ah ha, itu dipanggil air musyammas uh -huh. dan kita makruh menggunakan air tersebut pada tubuh badan kita. Oh. Sebab apa? Sebab mungkin air tersebut boleh mendatangkan penyakit. Oh, ah ha, kita tak tahu air tu bersih suci ataupun tidak. Walaupun hmm. dia suci dan menyucikan tapi kita tak tahu, keadaannya kita guna air tu kita boleh dapat sakit. Ah oh. uh, kita boleh dapat kudis ke, gatal kan. Gatal Betul ke kan? Ah ha, itu sebab dikatakan makruh menggunakan air tersebut. Okey, seterusnya air mustakmal Okey, apakah air mustakmal ni? Okey, air mustakmal ialah air yang telah digunakan untuk berwuduk atau mandi wajib. Okey, kadar airnya ialah kurang daripada dua kolah serta tidak boleh berubah salah satu sifat. Awal ah, salah satu sifat macam lah, sifat bau, sifat warna dan juga sifat rasa dia tidak boleh berubah. Ah, ingat ya eh? air yang digunakan untuk berwuduk atau mandi wajib air itu telah kita guna. Mm -hmm. Kadar dia ialah kurang daripada dua kolah. Mm. Kalau dulu zaman zaman dulu dekat masjid, okey atau masjid kampung ada kolah. Pernah ah kolah tak? besar betul. Kolah besar ah. tu. Ah itu dipang, itu lebih daripada dua kolah. Ah. Ah okey. Kalau, kalau contoh kita, berwudu, contoh kita mandi ah, ah, ah. atau percik dalam tu sebab dia lebih daripada dua kolah. Okey, mungkin kita boleh gunakan air ah. tu lagi. Tapi kita tak boleh guna kalau kurang daripada dua kolah. Oh, ah, okay. kalau macam kita dalam baldi, contohnya kita ambil air semayang. Ah. Okey, kita ambil air semayang. Okey, kita ambil berkumur tu. Tapi air yang lebihan tu jatuh di dalam baldi. Okey, air lebihan jatuh di dalam baldi tu kita tak boleh buat mandi. Tak boleh hmm. buat masak, tak boleh buat minum. Hmm. Ah, ha, kita boleh, boleh kita boleh guna sebab apa? Dia uh, dia suci, tapi dia tidak menyucikan. Hmm. Dia suci dari segi macam mana? Kita mungkin boleh basuh tandas. Hmm. Ah, ha, kita mungkin boleh buat siram pokok. Hmm. Ah, ha, okay dia suci tapi dia tidak menyucikan. Hmm, tak boleh ha, kita ]lah tak beruduk. boleh buat mandi. Tak boleh wuduk tak dia tak boleh, lah. boleh berwuduk kali kedua. Baik, baik. Ha, contohnya tiba-tiba mm -hmm. awak, uh, uh, awak ambil ambil air air sembahyang. Okay, ambil air sembahyang pasal ada lebihan. Allah panaslah pula. Lepas sembahyang nak mandi. Pergi guna air tu untuk mandi. Ah, ha, tak boleh. Mm -mm. Ha, okay. Dan bahagian yang keempat air mutan najis. Apa air mutan najis? Dah belakang dia sebut dah macam najis tu. Maksud dia air yang kurang dua Dua kolah, sama, sama juga macam tadi dimasuki najis ke dalamnya, walaupun tidak berubah sifat air. Okay, kalau air lebih dua kolah dimasuki najis ke dalamnya pun dia mengubah sifat sifat air itu pun tak boleh. Hmm. Okay, contohnya air yang lebih dari dua kolah tu masuk tai a uh, tai cicak ke ataupun masuk tai kucing. Oh. Ha kucing terkecil ke dalam tu Ayuh. ataupun bangkai jatuh dalam tu. Uh -uh. Ha jadi air tu pun busuk. Ha, itu tidak menyucikan walaupun dia lebih daripada dua kolah. Hmm. Ha, jangan pula eh tak apa air ni lebih dari dua kolah boleh buat air semayang. Uh -huh. Tak boleh. Sebab apa? Dia telah berubah si Berubah sifat air tersebut Mungkin bau mm -hmm. Mungkin dah rasa um, Kita nak bau pun dah tak sedap Ini kan lagi kita nak rasa Betul mm -hmm. tak? Ha, takkan kita nak buat uh, Nak pergi uh, masak air tersebut Kalau kita masak pun Air itu tak akan berubah uh, rasa dia Mhm. Ah, ha, kalau kita pernah kadang-kadang rasa a uh, kotor dekat mana-mana tempat, air kita dekat rumah, eh kenapa bau air macam ni? Ah, ha, uh -uh. kan betul tak Syafiqah Betul betul. Ya, Jaza. kita pernah mengalami semua tu, mungkin bau toksik dan sebagainya. Ah, uh -uh. ha, itu uh, tak boleh. Itu mengubah sifat warna sifat air tersebut. Masya-Allah. Ah itu dia ustazah, ustazah sangat-sangat jelas tentang bahagian air yang dijelaskan ya. oleh ustazah. Ya ustazah. Ah, ustazah. Syafiqah, uh -huh. Tadi Syafika ada nak cuci tangan guna air sirap, betul? Ah betul betul. Okey, air sirap itu memang air mutlak. Oh. Okey, dia sebahagian daripada air mutlak. Dia suci. Uh -huh. Tetapi adakah uh, dia sifat asal air tersebut? Ah uh, tak sebab dia ada dah tukar warna. Dia dah tukar warna Aa. dan mungkin sifat rasa dia pun dah bertukar. Aa, kan? betul. Kan? Kalau macam air kopi, air sabun, hmm. okey walaupun dia air yang suci tetapi dia tidak menyucikan. Ah, okey. Betul. Kena betul, ingat sangat. dia berubah je sifat warna air, dia memang kita tak boleh pakai dah buat hmm. air mayang ke, kan ada yang berkumur-kumur pergi telan air sirap tu. Aa, <laughs> kan? Okey. Baik, itu hmm. dia penjelasan daripada Ustazah mengenai bahagian air. Ya. Yeah. Aa, air mutlak, air musyamas, air mustakmal dan air mutanajis Ya eh, ustazah, kita mungkin nak uji minda murid-murid kita. Ada, oh, ada satu lagi. Okey ya. ustazah. Aa, ada kegunaan air mutlak. Aa, okay. aa, apa kegunaan air mutlak? Okey, seterusnya kegunaan air mutlak ni untuk kita buat apa? Digunakan untuk berwuduk dan juga menghilangkan najis. Aha. Aa, kalau kita nak guna air najis nak hilangkan najis memang tak logiklah. Betul. Aa, jadi kita gunakan air mutlak tapi tak boleh guna air sirap. Ah. ah, tak boleh guna air kopi. okay dan seterusnya juga boleh digunakan untuk membasuh. Aha. Ah, okay. membasuh pakaian, untuk memasak, ah itu boleh. okay itulah kegunaan air mutlak. Baik, jelas hmm. sangat ustazah tentang kegunaan air mutlak. Ah, ya. jadi ustazah, kita semua dah tahu, murid-murid pun dah dengar penjelasan ustazah. Mungkin kita nak buat uji minda sedikit pada mereka. Ya, ha boleh. baiklah murid-murid uh, di rumah dan di studio murid-murid uh, dah sedia. Ustazah nak tanya beberapa soalan. thumbs up ready tak? Ah, okay. yang pertama, ustazah nak tanya Amira Bazilah lah. Okey, Amira, uh, ada berapakah bahagian air dan boleh tak Amira sebutkan ah uh, dua daripada dia? Empat. Ada empat. Okey, kita tengok betul tak? Ha betul ada empat. Okey, apa dua daripada dia? Air apa? Ah ha, apa? Bahagian air. apa? Air, misalnya. Air, okey, bahagian air iaitu air Air musyamas. Okey, bagus. Okey, uh, ada empat tapi Saksa nak dua sahaja. Maksudnya kalau mana-mana yang uh, Mila Bazila sebut, murid-murid tahu maknanya betul lah. Ah. Okey, soalan kedua. Saksa okay. kita nak bagi bintang uh, Boleh bagi bintang. Boleh bagi bintang. Untuk ah. Amira Bazila. Kan? Ya, betul. Amira Bazila. Amira Bazila. Okey, seterusnya okay. Ustazah nak tanya Azwina Arisa lah. Ada Aha. tak? Okey, Azwina. Uh, apakah kegunaan air mutlak? Boleh tak Azwina bagi tahu Saza? Boleh. Mandi memasak berwuduk. Okey, mandi memasak berwuduk. Betul ke Syafika? Betul Ustaz. Ya ke? Saya okay, <laughs> nampak kat situ betul tak Ustaz? Ah, ah, betul untuk mandi, untuk memasak dan juga untuk berwuduk. Alhamdulillah hebatlah anak-anak murid saya Shafika boleh bagi juga reward Jok, untuk well mereka done, wow, semua. Yeah. done semua bagus. Ha, jadi ustazah mungkin yeah. ada kesimpulan ringkas untuk ha. segmen kali ini. Okey uh -huh. baiklah. Tadi kesimpulan daripada yang sahaja boleh buat dekat sini murid-murid Seandainya jumpa tadi kita dah belajar tujuh jenis air jumpalah salah satu daripada air-air tersebut boleh lah kita pakai untuk berwuduk dan sebagainya. Tapi kena ingat Tengok dulu adakah air tu berubah warna, rasa ataupun bau sebelum guna air tersebut. Baik. Terima kasih ustazah atas penjelasan mengenai dengan air mutlak dan air-air yang, yang lain. Ah ha, jadi jom kita nak bagi ruang peluang berehat seketika. Kita kembali selepas ini di Dilitik TV KPM. KPM Kembali lagi bersama dengan kami di slot tahap 1 Didik TV KPM Hari ini kita belajar mengenai mata pelajaran pendidikan Islam dengan topik Air dalam kehidupan Jadi adik-adik, ha, jom kita teruskan semangat kita untuk belajar Kita bersama dengan Ustazah kita Ustazah, ha, untuk segmen kali ini apa yang bakal dikongsikan? Persilakan. Okey, baiklah Tadi kita dah belajar jenis air ha, Kita dah belajar bahagian air dan sekarang ni kita nak belajar juga adab menggunakan air. Aha. Ha dalam dalam penggunaan air pun ada ada adabnya. Okey apa kita tengok. Yang pertama selepas kita guna air kita haruslah menutup paip air selepas digunakan. Itu adab yang pertama. Uh -huh. Ha kalau kita tak tutup paip tersebut itu dipanggil pembaziran. Aha. Ha okey apakah adab yang kedua? Adab yang kedua iaitu menggunakan air mengikut keperluan. Jangan membazir air. Uh -huh. ah, dah jumpa air mandi sampai satu jam, satu Uish. jam setengah. Kenapa? Mandi buih dalam kolam dalam tu, dalam bilik mandi ah, tak boleh, okey? Gunakan air mengikut keperluan berpada-pada gunakan air tersebut. Okey, seterusnya yang ketiga, apa adab mengadap menggunakan air yang ketiga iaitu tidak membuang sampah ke dalam sungai ataupun laut. Mm -hmm. Ah ha, ini adab yang ketiga ni memang sentiasa kita tengok. Ramai yang buang sampah ke dalam mm -hmm. sungai atau laut yang menyebabkan sungai dan laut kita tercemar. Mm -hmm. Kan betul tak? Betul juga ustazah. Saya saya terkesanlah ustazah bila ustazah kata adab menggunakan air yang pertama sekali tu menutup paip selepas digunakan. Ya. Selalunya ustazah kadang-kadang terlupa ustazah terlupa yang susah tu kadang-kadang sampai dah tinggal 2 3 hari balik kampung pun <tik> Alamak Allah, Allah. sampai bil air ha ah, tengoklah wajar. nak membayar tu pula ah, ah. Betul. tapi kenapa kita kena jaga Ustazah? kenapa kita tak boleh membazir air ustaz ha, ha sebab apa bila kita membazir air ah ha, itu adalah sebahagian daripada amalan syaitan uh -huh. pembaziran ha kan lepas mm -mm. tu cuba bayangkan kalau kita sampah sarap tu berada di laut mm -mm. di mana lagi di sungai apa yang akan berlaku pada kehidupan-kehidupan kehidupan ekosistem kita. Oh. Ha betul tak? semestinya uh, uh, ikan akan pupus. Sebab apa? Cuba kita tengok. Kura-kura, kura-kura uh, pula penyu. Ha, penyu. Kadang-kadang dia tersangkut uh -huh. dekat jaring. Uh -huh. Ha, kadang-kadang uh, terminum uh, apa ni botol Plastik. punya botol pas uh, penutup tu. Oh. Kan kesian hmm. mati sebab tercekik Mm -hmm. ha, kan betul memang kesian bila kita tengok ha, ikan paus kadang-kadang ha, tersekat di jaring menyebabkan luka-luka oh, yeah. kan ha, itulah uh, akan berlakunya Uh, uh, ramai haiwan-haiwan akan mati mm -hmm. Kesian, kesan Kesan negatif ya, lah kepada Kesan negatif yang berlaku uh, dalam di laut. ekosistem kita mm -hmm. uh, baik, baik, baik. Nanti kita juga nak makan ikan mm -hmm. Semua tu kan Betul-betul uh, Ustazah Haiwan-haiwan pun banyak akan pupus mm -hmm. Betul lah Ustazah ya. Jadi Ustazah satu lagi Menggunakan air mengikut keperluan tu, ya. Ustazah Maksudnya contoh kalau mandi Kalau mandi, uh -huh. mandi betul-betul mandi, mandi Lepas uh -huh. dah siap, uh, tutup paip air Wuduk uh -huh. uh -huh. Saya ha. pernah tengok orang suka wuduk ni kan, dia suka ambil air lama. Ha, tak ada air. Ha, sampai jatuh air semua tu, bau basuh muka. Lepas tu habis lenjun, basah. Ambil wuduk, basah. Aa, tak ada okey uh -uh. itu dah masuk makruh dah tu dan uh -uh. itu dah memang uh, berlebih-lebihan membazir orang manging baik, baik baik okey membazir maksudnya, air maksudnya menggunakan air ini ada adab sekadarnya. dengan sekadarnya ya, ambil okay. air yang sekadar. Oh, Sekat baik. wuduk basuh tangan cukup lah baik kita basuh dia. apa yang <laughs> perlu ah itu Ustazah hmm Bisa, mungkin boleh kita teruskan Okay, aa. seterusnya kita ada soalan pengukuhan Shafika. Kita nak tengok murid-murid kita di rumah dan di studio ah faham atau tidak bahagian penggunaan air tadi macam mana cara guna air dia faham ke tidak. Baik. Okey baiklah ustazah nak tanya siapa yang nak jawab soalan nombor satu ni? Air mineral. Ah ha, boleh angkat tangan. Ah ha, boleh angkat tangan lepas tu buka ha, Arif. Ha. Okey Arif. Okey Arif bagus. Okey Arif ustazah nak tanya Arif lah. Air mineral ni dia suci tak arif? Suci, suci. Okey, pandai. Air mineral ni dia suci dan dia menyucikan tak? Tak. Ha, dia tak menyucikan? Ha, air mineral ni kita boleh buat ambil wuduk tak arif? Ah, uh, boleh ke kita? Ha, boleh buat ambil wuduk tak? Boleh buat minum tak? Boleh? Boleh. Ha, kalau kita boleh buat minum, kita boleh ambil air, boleh ambil es mayang tak? Boleh. Okey, jadi dia menyucikan tidak? Dia angguk tu Sarah. Angguk? Okey, dia menyucikan. Pandai. Okay. Baiklah murid, murid, air mineral ni dia suci dan menyucikan. Okey, air mineral ni kita boleh minum dan kita boleh ambil es mayang sebab apa? Sebab air mineral ni dia tidak berubah warna rasa dan juga bau. Mm -hmm. Ha ingat tu tiga. Baik ustazah. Ha okey baiklah. Seterusnya siapa nak jawab? Aha siapa nak jawab boleh angkat tangan. Ah ha, Amira Bazilah. Okey Bazilah ha, silakan Bazilah nak jawab. Okey Bazilah. Air sirap. Air sirap ni suci tak Bazilah? Suci. Suci. Okey pandai. Okey dia menyucikan tak? Kita boleh mandi, kita boleh ambil wuduk tak dengan air sirap tu? Tak boleh. Tak boleh sebab apa? Sebab, sebab dia dah berubah sifat. Ya, pandai. Ah, Bagus. Okey, kita boleh bagi dua reward dekat oh, dia. Dua ah, oh, dua reward dah. Masya Allah. Sebab yeah. dia boleh berubah sifat. Alhamdulillah. Bagus, okay. Amira. Okey, okay, seterusnya. seterusnya. Oh, Anur. Just stay by. Belum tanya lagi. Okey, Anur. Okay, baiklah, Anur. Air yang terkena najis, dia suci tak, Anur? Hmm. hmm. Dia suci tak? Tak. Tak suci. Okey, pandai. Dia tak suci. Seterusnya, dia menyucikan tak? Kita boleh buat mandi dia tak? Kita boleh buat minum dia tak? Air yang terkena najis ni? Tak boleh. Tak boleh. Jadi, uh -huh. dia menyucikan Tak. Tak. Tidak. Okey, pandai. Baik, okay. saya bagi dua bintang juga Boleh. Ah, okey, untuk Anu Ah, pandai. Baik. Semua anak-anak murid semua hebat-hebat boleh jawab apa yang kita tanya. Betul, tepukan untuk diri sendiri. Alhamdulillah, alhamdulillah. Saza. Mungkin kita boleh beri kesimpulan yang ringkas tentang topik kita pada hari ini. Baiklah, kesimpulan dia, ah, murid-murid semua di rumah dan di studio dah tahu apa jenis-jenis air. Hmm. Apa air mutlak? Okey, jadi dan juga apa adab-adab menggunakan air. Oleh yang demikian, walaupun di mana murid-murid berada, di mana murid-murid berada, kita boleh solat, kita boleh ambil air semayang. Sebab apa? Walaupun dengan sebotol air mineral, murid-murid semua dah boleh ambil air semayang. Selain itu, murid-murid pun tahu bahawa membazir ni adalah perkara yang tidak beradab. Betul. Jadi, murid-murid lepas guna air, tutup dan yang utama jangan buang sampah ke dalam laut dan sungai. Baik, insya-Allah. Terima kasih Ustazah atas rumusan yang diberikan untuk topik kita pada hari ini. Jadi Ustazah, murid-murid kita semua hebat-hebat ni Ustazah dapat ya, jawab. Betul, Mungkin ya, boleh hebat -hebat. beritahu prestasi mereka pada hari ini? Alhamdulillah semua murid-murid memang mantap, memang hebat. Ah Ustazah akan bagi pada semua murid-murid 10 bintang ah. sebab semuanya mantap hebat. Jawapan dah ada. Ha, faham apa yang Ustazah ajar. Betul Ustazah, oh, tahniah juga kepada semua murid-murid Jadi Ustazah, ha, kalau contoh murid-murid yeah. kita di seluruh Malaysia Bahkan di Google Meet, nak tahu uh, sumber rujukan tentang topik kita Bagaimana, bagaimana Ustazah nak cari? Baiklah, murid-murid di rumah, dan mm -hmm. di studio atau di mana sahaja berada Murid-murid boleh dapatkan latihan daripada potas sumberku mm -hmm, Itu mm. dia Jadi Ustazah, terima kasih banyak-banyak atas perkongsian pada hari ini Terima kasih juga kepada semua murid-murid di Google Meet dan juga di seluruh Malaysia untuk menonton kami di Didik TV KPM. Insya-Allah berjumpa lagi di lain hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. bye.